Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Semoga sahabat-sahabat semua dalam kondisi yang baik, diberikan kesehatan dan dilimpahi dengan rezekinya. Amin, amin ya rabbil alamin. Ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal, telah mengemukakan usul tergempar dalam Dewan Rakyat susulan layanan dingin Kerajaan Arab Saudi kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ketika kerangka lawatannya ke negara tersebut, ini menimbulkan spekulasi hubungan dua hala di kedua-dua buah negara. Baik sahabat-sahabat, ayo ikuti sidang media ahli Parlimen Macang, rentetan daripada usul yang telah dikemukakan oleh beliau di Dewan Rakyat dengan kiraan 1, 2, 3, let's go. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang media pada pagi ini adalah berhubung dengan usul tergempar yang telah saya bawa kepada Tuan Yang Dipertua pada pagi tadi, 9.50 pagi, berhubung penjelasan daripada pihak kerajaan yang kami tuntut berkenaan dengan kesan dan impak lawatan rasmi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke Arab Saudi. Seperti yang kita tahu, ada banyak persoalan yang ditimbulkan oleh rakyat dan kami sendiri selaku pembangkang berkenaan lawatan ini. Pada hemat kami, lawatan ini adalah gagal kerana seperti yang dimaklumkan oleh Wisma Putra dalam kenyataan media sebelum Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pergi ke Saudi, dijelaskan dalam kenyataan media ini bahawasanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dijemput oleh Raja Salman sendiri dan juga ya Perdana Menteri Arab Saudi iaitu Muhammad bin Salman. Tapi kalaulah jemputan ini dibuat secara rasmi seperti yang dijelaskan oleh Wisma Putra, kenapa tiada langsung pertemuan rasmi tersebut seperti mana yang pernah diterima oleh Yang Amat Berhormat Paguh pada Mac 2021 ketika mana lawatan rasmi beliau mewakili negara kita, kerajaan kita ke Arab Saudi. Kalau kita lihat ketika Yang Amat Berhormat Paguh, Perdana Menteri ke-8 tiba ke Arab Saudi, beliau disambut sendiri oleh putera mahkota Muhammad bin Salman dan juga beliau dibawa ke Istana Al-Yamamah untuk pertemuan empat mata. Dan di hujung daripada pertemuan tersebut, seperti diumumkan oleh Wisma Putra, ya, Malaysia berjaya mendapat pertambahan kuota jemaah haji 10,000 selepas COVID. Dan juga kerajaan Arab Saudi ketika itu pada 2021 menunjukkan minat untuk membeli, menggandakan pembelian barang dagang minyak sawit daripada 350,000 ton kepada 500,000 ton minyak sawit yang mencecah nilainya RM1 bilion. Jadi ini kejayaan hasil lawatan rasmi Yang Amat Berhormat Paguh dahulu. Dan kita lihat betapa protokol yang ditunjukkan oleh kerajaan Arab Saudi sangat jelas. Bendera Malaysia, bendera Arab Saudi, putera mahkota Muhammad bin Salman sendiri yang menyambut dan bertemu dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ketika itu. Jadi persoalan yang ingin kami bangkitkan di sini, mengapa lawatan rasmi yang diumumkan oleh Wisma Putra untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 ini tidak menunjukkan langsung butiran-butiran yang saya sebutkan tadi yang menyamai dengan apa yang Yang Berhormat Paguh telah dapat ketika mana beliau pergi ketika itu. Dan ini satu perkara yang penting kerana apa? Kerana ianya memberi kesan kepada hubungan dua hala antara Malaysia dan Arab Saudi. Apakah benar Arab Saudi, kerajaan Arab Saudi tidak mahu berjumpa dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri? Sebabnya kalau kita lihat laporan-laporan media
di tangan saya ni, banyak ni semua agensi media Arab Saudi ya. Raja Salman dan juga putera mahkota yang Mahkamah Perdana Menteri Arab Saudi, semuanya ada di Jeddah ketika mana yang Mahkamah Perdana Menteri hadir ketika itu. Ya, mereka bukan di luar negara, mereka ada. Dan ini menimbulkan persoalan, apakah hubungan Malaysia dan Arab Saudi menjadi dingin? Mungkin akibat penutupan King Salman Center for International Peace ketika zaman Kerajaan Pakatan Harapan dahulu. Maka ini antara timbulnya persoalan, mengapa layanan diberikan sebegini rupa kepada Yang Amat Berhormat Tambun. Jadi ini perkara yang membimbangkan kita untuk kepentingan rakyat. Kerana apa? Ia memberi kesan dari kepada apa yang saya katakan tadi, kuota yang ditambah RM10,000 untuk jemaah haji Malaysia dan juga penjualan minyak sawit kepada Saudi yang membantu kepada pendapatan negara. Jadi kalau perkara ini tidak dirukaikan oleh Yang Amat Berhormat Tambun, esok ada sesi persoalan soal jawab Perdana Menteri, PM Question Time. Kami harap soalan yang kami bawa untuk pembangkang diangkat oleh speaker untuk dijawab oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri esok pagi. Kami akan ada tapi tak lari. Kami tak bawa report polis ke apa, kami nak dengar jawapan daripada beliau dalam Dewan Rakyat yang mulia ini. Jadi, ini satu kebimbangan yang jelas, yang nyata, memalukan negara. Kami tak nak salahkan Wisma Putra. Kami tak nak salahkan mana-mana pihak malah Kerajaan Arab Saudi. Ya, yang kami nak tanya, kenapa pejabat Perdana Menteri boleh buat lawatan yang tergesa-gesa yang mengatakan seolah-olah memang ada lawatan rasmi, jemputan rasmi. Tetapi sebenarnya tidak ada. Ya, ini memalukan Malaysia, memalukan Arab Saudi. Ya, jadi kami menuntut penjelasan tuntas daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga daripada Menteri Luar Negeri kita, Yang Berhormat Senator Datuk Zamri Kadir, berhubung masalah ini. Ya, jangan kita ulangi kesilapan-kesilapan diplomatik yang boleh merugikan negara. Kerana ia melibatkan kepentingan rakyat dan juga kepentingan negara. Saudi adalah sekutu kuat kita dalam OIC dan juga hubungan antarabangsa. Jadi kami minta Yang Amat Berhormat Tambun jelaskan esok dalam Dewan Rakyat yang mulia ini. Ada soalan? Ada? Oh, tak ada soalan. Jadi itulah daripada saya setakat ini berkaitan dengan lawatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke Arab Saudi. Saya serahkan kepada... Baik, sahabat-sahabat. Demikian tadi kenyataan Akbar Wan Ahmad Faisal yang antara lain menyentuh agar Anwar Ibrahim menjawab secara jujur dan telus berkaitan kegagalan lawatan beliau ke Arab Saudi. Baiklah, videonya pun telah selesai. Sebelum mengundur diri, jangan lupa tinggalkan komen Anda, like, dan tekan butang subscribe agar sahabat-sahabat semua terus menerima notification daripada video-video terbaru saya. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.